Ih, masuk. Oh, iya, alhamdulillah. Masuk. Oh, strike, guys. Kamu. Masuk, guys. Oh, enggak tuh lega bosku. Alhamdulillah. Oh, kaso. Alhamdulillah. Size. Alhamdulillah. Ih, batu, kuku batu. Ah, jangan letak. Jap. Ikan besar ni. Ikan. Video. Sekarang. Okay guys, padu strike. Aduh. Ada padu guys. Jadi. Oh. Oh. Padu guys. Tengok tak kampung tu. Agak mana lagi. Ui. Kan. Tengok dia tarik tadi. Menyeri aku. Gila menyeri. Allah akbar. Allah akbar. Kambing ni. Kasar. Tengok tali rubik. Mujur tali panjang. Menyeri dia. Selamat. Wah, hebat guys. Penat, oi. Jom, sahut emu. Sahut emu, kena buka. Kena buka. Wah, hebat guys. Oh, penat guys. Allah, minta minta lah sangkut comel. Ya Allah. Tolong karau ya. Eh, tak payah, tak situ jatuh. Main. Allah akbar. Kau kau hitam. Atas. Oh tu. Oi. Tak tahu hitam apa. Sorry. Allah akbar. Gancu tak duduk ni, sobat. Allah akbar. Hitam dia ni, sobat. Oi, besar. Subhanallah. Allah akbar. Tasik je. Dia tekan. Wah. Dia tekan ni. Jangan masuk belakang ni. Allah sahabat. Tekan lagi. Go, pik. Allah akbar. Oi, ikan apa tu, sobat? Tengok tu, sobat. Tengok tu. Menyerik lagi tali, sobat. Kasar ni. Sobat, dengar tu. Penat sobat. Ya Allah.
Wah. Jadi steady bit, steady. Allah akbar. Allah akbar. Ya Allah, minta-minta ada rezeki. Allah, ada rezeki kita, ada rezeki. Allah akbar, ya Allah. Penat sobat. Rock UL. Oh, UL ni. Oh, Asuka. Asuka Infinity X. Steady lah. Allah akbar sobat. Lentok rock. Rock lentok. Sini sikit, senyum sikit. Allah. Senyum sikit. Ya Allah. Lentok rock. Allah akbar. Rock melentok. Allah akbar, ya Allah. Sobat. Allah. Berapa minit dah ni? 10 minit dah. Allah akbar sobat. Allah akbar. Ya Allah. Ni masalah mata candak ni. Oh, guna mata candak? Ha. Oh, apa-apa. Tu. Uish. Ui, bau tu. Nampak? Oh, dah bau itu. Tadi oh. Sini. Sobat. Oh, guna mata candak. Oh, mata candak. Tu takut lokoh ni. Ah, insyaAllah, insyaAllah, insyaAllah. Allah, sahabat. Ikan apa ni, sahabat? Nama sahur? Sekejap, sahabat. Tak muat sahur ya sini. Sekejap, sahabat. Wow. Allah, sahabat. Berasap. Ha? Berasap. Mana ni? Oh, ada ini tadi. Spin tengok apa? Spu. Oh. Pasal ni. Semua. Wah. Woi, so. Boleh. Tadi ketat enggak tali 10 pound ni? Ya. Boleh. So. Relax. Segi mata candak ni. Ha, relax. Kita pergi toilet. Ah. Bagi masa. Allah. Oh. Allah sabar. Oi, laptop. Allah. Beratnya sabar. Allah. Nasib baik aku tak bawa UL. Eh, ultralight spinning. Allah sabar. Allah. Boleh ambil? Ni sikit. Apa? Oh, hati ni. Boleh. Allah, ya Allah, ya Allah. Ikan apa ni? Kapal selam ke? Boleh. Ini nak fight ni so dia letih sebenarnya. Ya. Yeah. Sebab memang spek, memang dah lari ni. Ikan untuk so ni. Boleh. Kita gambar sekali. InsyaAllah. Ada. Tadi sampai unggu dah kan tadi kan? Bawah lagi tadi. Tadi dah kawan sampai unggu dah kan? Tu merah boleh. Allah sabar. Ya Allah sabar. Allah sabar. Penat weh. Allah sabar. Allah. Allah. Betul ke you? Layang tak mau fight. Layang biar dia fight. Mana dah unjang tu? Tu belakang. Ingat position. Susah nak cari sekejap lagi. Wah. Oh, tadi dia ambil je. Oi. Tengah anjing candak tu. Boleh. Ya Allah. Dia junang pula tadi. Naik dah tadi tu. Naik dah. Biasa kapal selam macam tu. Kapal selam tahu tak? Ada orang tasik. Oh. Tapi tak tahu lah macam tenggiri. Tahu, laju punya ni. Sobat. Hasil video nampak WhatsApp. 50 minit ni sobat.
5 minit, 10 minit, 10 minit. Harus minyak sini, sini 9 minit lah. Oh. Itu ke dah. Oke. Tunggu nak tunggu dia penat. Mana unjang? Mana? Situ unjang enggak tu? Tu. Tu. Allah. Tu kapal selang ni sini. Tengok kayu ah, takut belaga tadi. Rock Infinity X guys. PE04 10. Masih ditekan tak boleh nak ni, masih dia tak lari boleh boleh karam. Letok itu baru. Guna umpan candak ni, cari aging. Tak, candak umpan. Tak boleh nak minyak, tak boleh nak push. Ya dah, perut itu tak boleh relax. Bukan perut, masalah mati. Mati candak, mati candak umpan. Air dulu. Ramai nak tu tak? Air. Tanda location sekejap dalam phone. Ada. Ada lain kan? Benarnya hantar location dalam WhatsApp. Nak tanda sini. Itu tadi yang budak tengok location tu. Tanda location GPS sini. Sebab nanti takut angin jauh. Unjang belakang situ, unjang yang kedua dah belakang sana lah. Unjang tu suruh tanda GPS kita belakang sana jauh lah. Jauh lah tu nak suruh tanda tu. Tanda kan tak ada hati hamba dah ni. Tanda GPS buka map hantar location, tak pun buka WhatsApp hamba. Huh? Tekan location, hantar location. Hantar location yang sini je. Oh.
Macam ambil video sekali. Ha? Ambil video sekali. Okay guys, tak tahu kena apa guys. Ada sekali. 1, 2, 3. Aduh, tak tahu guys kena apa guys. Rod Asuka Infinity X. Tengok tu guys. Rod Asuka Infinity X. Asuka Ocean Quest 10 LB. Leader Asuka Ghost Vanish 20 LB. So ni tadi tambang ni sebenarnya tambang canak umpan, nak tahan sotong. Tapi ni tak tahulah kena apa. Tapi tak nak naik ni guys. Aduh. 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 Tengok tu. Laptop. Penat guys. Sekarang dah fight dalam 16 minit. 16 minit guys. 16 minit eh. Tekaan-tekaan apa? Haruan tasik? Tekaan antara tenggiri ataupun haruan tasik. Tapi rasa macam macam haruan tasik. Macam haruan tasik guys. Haruan tasik. Berada kita steady, steady. Kalau kita steady nak kayak tengah laut ni. Sekarang tu ada kukuh. Oh, tak sorry lah, tak layan geng. Ada orang kukuh geng tapi macam ni nak layan geng, tak boleh. Ah, orang kukuh. Sorry lah. Okay, lagi 20 meter. Nak sampai apa? Tekan balik. Hai, minggu depan balik pula ah. Sorry, sorry, siapa call? Sorry. Nak tahu tengok ah. Oh, joran joran. Ni kena tunda dengan dia ni. Tengok dah ada ke sana balik lah. Dia tunda. Jangan gaduh eh. Beres, beres. Jaga tangan. Tak jauh dah. Nak tarang 10 meter bos, nak bawa naik. Jaga tali. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Bagilah ya Allah rezeki ya Allah. Allahu akbar. Okey, dah nampak leader dah. Haruan. You. Arwah tasik bosku. Berapa kilo ni ya Allah sobat. Ya Allah. Tolong buka beg. Beg ni, beg dalam ni. Beg ni. Huh? Ambil ni apa tu? Sau. Lead grip. Ha ni. Oh. Lead grip. Okey. Tolong. Tolong ni. Ni, ni sangkut ni, sangkut. Ha ni. Sangkut. Ya. Buang tu. Okey. Bik tutup zip dia tu. Cakok dulu. Cangkuk dulu sini. Haruan tasik. Ya Allah, berapa kilo ni ya Allah? Ya Allah. Subhanallah. Subhanallah. Ya Allah, minta-mintalah ada sikit ya Allah. Pusing ayah oi. Oi ganas. Allah, turun balik sobat. Turun balik? Turun balik. Allah, turun balik. Ini sorry lah, memang layang ni. Lek, memang lama. Lek. Ambo suka ni. Sekali-sekali. Tengah di situ dah. Kapal selang ni payah sikit. Alhamdulillah sobat-sobat sekalian. Masya Allah besar, arwah tasik. Tak tengok kena kat mana ni. Kena sangkut tepi. Tak nampak, tak pasal. InsyaAllah tu ada. InsyaAllah.
Semoga rezeki insyaAllah. Amin, amin, amin. Rezeki, rezeki. Jom nak balik lah. Tapi macam jegung lah. Tapi jegung sikit atas lain sikit lah. Tu suspek dia antara orang tasik ataupun tenggiri. Kena naik darat, nak erat pergi darat. Sangkut tepi tu. Biasa orang pegang ekor dulu. Pegang ekor dulu biasa. Kan, biasa pegang ekor. Pegang ekor. Tak boleh ekor ni kena gancung mulut kot ni. Gantung tak apa, ambil backup pegang ekor. Tak boleh lagi, kuat lagi ni. Kuat lagi. Allah. Subhanallah, ya Allah. Subhanallah. Basuhnya, ya Allah, sobat. Allah akbar. Mana, Bik? Sekejap, nak mau kontrol. Cuba kontrol. Lagu lagi ni. Ya Allah. Sampai ramai main gambar tu. Kita. Kau lagi. Kapal selam ah. Sebab tu panggil dia kat sebuah selam. Nak fight memang bagi dia penat betul-betul. Dia dia dah memang dah tak boleh nak go dah. Dah give up dah. Baru kita cuba tangkap dia. Masuk sini. Bosku, besar sampah bosku. Insya Allah, subhanallah, Allah. Bosku, sobat, tu sobat, bagang sobat. Kau main ni? Sini 21. Dalam fight dalam 25 lah. Sebab buka lambat di kamera. Ya Allah, ya Allah. Bagi lah rezeki, ya Allah. Ya Allah. Alhamdulillah, Allah. Masalah tu mata ni, mata candak ni. Berapa? Nombor terat ni apa lah. Ni. Banyak nak boleh kepala tu kan ni. So. Allah sabar. Kau kan alpah apa? Amba di... Jangan. Dia tekan bawah. Tekan ni, Bik. Dia tekan ni. Allah. Tekan pula, Bik. Abang. Dah sampai sini lah, ya Allah. Lagi ke tengah ni, lagi ke bawah. Lagi ke tengah ni. Dah kalau kata hamba sambil-sambil agak pergi ni, boleh? Boleh je, tapi takut dia ni tak ikut. Dah bukan lah, maksudnya hamba sambil-sambil kayu. Boleh, tapi alert eh. Kalau tali masuk bawah sana, berhenti kayak serta-merta. Dia masuk kipas. Dah ni, lemah tengah duduk sana. Cuba kayu. Sebab kita mengadap depan. Cuba kayu pergi darat. Kayu belakang. Kayu pergi sana. Dah kayu belakang. Kayu lukur belakang. Sana kan ni, pusing. Tak pusing? Tak pun, selu-selu lah, Apa lah, kita layan ni lah. Kapal selam. Kapal selam menyelam. Gancu macam mulut tapi dia tengah kuat lagi ni. Ini sekali kacik.
Beres ni ya. Hai. 50-50 tu. Overspek ni. InsyaAllah ada, ada. InsyaAllah sahabat minta-minta ada rezeki. Ada rezeki kita ni. Oh. Allah sahabat, ya Allah sahabat. Allah sahabat. Allah, ya Allah. Tidak lagi. Tak berhenti sahabat, tak berhenti sahabat. Dia tekan sahabat. Ya Allah, ya Allah. Mana-mana dah tu? Tali. Ni dalam 30, terik balik 30. Kasar-kasar. Tengok dia. Okay, nampak, nampak dia slow saja tu. Tenaga dia ni kapal selam. Ha, gitu je lah, boleh, boleh kabur. Aku tahan sutung. Oh tu, ambil lah. Di bawah. Sini sikit, sini sikit. Mana, mana? Sama ni, mana? Sabar, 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 sabar. Jangan, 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 jangan kacau, jangan kacau, jangan kacau. Sini, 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 sini. Tengok. Pusing, pusing. Kau nak kena, kena, kena. Kurang ada. Okey, okey. Sabar, sabar. Sekejap, sekejap. Sabar, sabar. Oh, ya, ya, pusing, pusing. Ah, sebab tu not in control. Baik, kita duduk gini. Kalau damer duduk asing, dia langgar kayak damer, ambo duduk dia nak buat benda. Kalau macam gini, ambo boleh ajar ni kan? Ha. Masih telang tu. Kena habis tu. Ah, dia kena mulut je. Kena kat mata. Bibir, bibir sebelah kiri. Nampak besi kat atas. Sampai ni apa takat ekor tu. Jangan. Drag tak boleh nak ketak. Takut drag ni sebab drag ni 12 kilo. Overspek tali. Jadi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya Allah. Alhamdulillah. Ya Allah. Lepas, lepas, lepas dah. Okay, baik, baik. Baik, baik, baik. Dia, dia balik, tarik balik. Padang lah, awak panggil muka pasal lam. Ya Allah. Oh. Ada gancu, boleh. Cuba gancu. Apa dah? Gancu kat ada. Allah, ya Allah, ya Allah. Tak ada, tak ada, tak ada. Lider, lider, lider dah berasap. Lider dah berasap. Selam pula. Selam pula pula. Dia dah WhatsApp, dia dah gasak. Oh, nak butuh. Boleh gancu lah. Sangkut ni. Sangkut sini. Sangkut sini. Tak apa sangkut macam gini. Di sana. Dah sini tak? Bulok. Nak bulok. Pik, pik, pik. Tak apa, apa? Tak apa. Tak apa. Okey, okay, cuba, cuba. Cuba eh. Ikat dah, sangkut dah. Haa, sangkut dah. Sangkut dah sini dah? Belakang ni.
Jom dulu gaya. Dah nak ke sini dah. Cuba air. Kita bawa giau sikit lah. Tak boleh duduk semua. Tutup dulu. Kayu. Tu, unjang. Oh, unjang. Mundur. Kayu mundur. Mundur. Mundur sini. Masih boleh ni kita gunung. Okay, jom kita pergi sana. Kita pergi sana. Bawa herek dia ni pergi darat lah. Okay. Sebab tak ada pilihan ni. Sekejap, sabar. Jom dah. Undur balik. Laju sikit. Sini. Gini, macam bu. Macam gambar. Ha. Kau nak lagi. Tak apa, kau aja kayu. Betulkan dulu. Balik ke? Terus. Ni, macam ni? Ha. Tuk belakang. Masih dulu. Jangan kayu depan. Kayu belakang. Nak bawa dia jauh daripada unjang. Ada bok. Jadi kita pusing ni. Kita pusing dia. Straight. Oh. Oh, lucu. Lucu. Oh. Ada. Oh, dread loss. Okay. Pusing gini. Kayu belakang. Pusing. Pusing ni. Bak unjam belakang. Pusing belakang. Lagi pada unjam baru sedap sikit nak air dia pergi dah. Duh. Pusing. Kayu. Dah ada unjam boleh? Tak pusing habis. Pusing habis dah. Pusing. Betul. Pergi sana. Ha? Bawa pergi. Pergi sana. Putus. Allah. Memang basak tak dia. Overspec kat ni. Apa video dia? Allah, putus sayang.